terkait dengan tema, logo dan lagu sambutan kemerdekaan ini. Kita telah pun memutuskan tentang tema, dan hari ini kita memutuskan kita menerima cadangan logo, dan kita telah memutuskan apa logo yang kita rasa, kita fikir dan kita membuat keputusan paling sesuai untuk digunakan. Tetapi ini akan diumumkan dalam Majlis Mesyuarat Kepimpinan Tertinggi Pakatan Rakyat lusa, hari Khamis. InsyaAllah kita ada mesyuarat kita di sini juga. Di mana? Sini ya? Ada sini juga. So, hari Khamis kita akan umumkan keputusan berkait dengan logo. Lagu in the process, kita sedang menerima cadangan-cadangan. Ya. Dan cadangan lagu ini yang telah pun bersedia untuk mengemukakan pada kita ialah daripada komposer yang terkenal, tapi saya tak boleh umumkan lagi siapa namanya sehingga kita selesai proses tentang perkara itu, insyaAllah. Kita telah dimaklumkan oleh kerana kita perbincangan kita mengenai logo ini yang kita kemukakan bukan dua minggu lepas, kita dah mula-mula bincang perkara ini. Sebenarnya Kedah dan Kelantan, mereka telah pun ada keputusan yang dibuat oleh Esko negeri masing-masing supaya buat satu logo yang berlainan daripada apa yang dikemukakan oleh kerajaan pusat, oleh BM pusat. Jadi oleh kerana itu mereka telah memilih lebih awal logo itu, dan mereka telah print dan pelbagai lagi lah tindakan-tindakan yang dilakukan. Jadi sebab itu, atas dasar apa yang ada ini, bagi negeri Kelantan yang telah memilih temanya, dan Kedah juga telah memilih lebih awal daripada apa yang kita kemukakan, kita kekalkan sebagaimana yang telah mereka putuskan dalam Esko. Itu Esko tu is binding lah dari segi keputusan itu. Tapi walau macam mana pun, di peringkat parti semasa ini, logo yang telah kita putuskan ini akan terus dipakai bagi seluruh negara kita, Malaysia, insyaAllah. Kita juga menegaskan ya, kenapa kita menolak janji di terparti itu kerana begitu partisan. Jadi ya, isu bila banyak tema yang datang, yang penting adalah ianya inklusif dan memberi ruang kepada semua pihak untuk menyambut kemerdekaan Malaysia tanpa rasa ianya telah dihijack ataupun diambil alih oleh mana-mana parti. Okay, untuk maklumat saudara lah, Kelantan memilih menerajui perubahan lain daripada janji ditepati yang kerajaan pusat lah. Kedah ni terus berbakti, bukan menepati janji sebagaimana yang pusat. Jadi semua negeri-negeri kita berlainan daripada pusat. Cuma jadi pilihan itu tak sama oleh kerana telah dibuat lebih awal saja. Dan apa ni, tema dia punya tema. So logo tu sekali dengan itulah. Ya, dah dapat kita tadi. Logo kita Thursday ya. Logo kita yang telah kita pilih ni hari Khamis ni. Logo juga kita akan pilih berdasarkan Rakyat Malaysia yang memberi ya cadangan, sama seperti tema from a pool of Malaysians that have given their suggestions to us. Kita ada 20 lebih logo yang kita terima dalam waktu yang singkat ya.